Well, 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 welcome. Sambil-sambil kita makan pau ni. Pau ni sebenarnya untuk digoreng tapi saya buat untuk kukus. Memang sedap. Sambil tu, untuk anda yang bukan jaga badan lah, jaga kesihatan, hari ni Pakcik nak cerita macam mana nak buat salad yang lain sedikit daripada kebiasaan. So bersama saya, Pakcik Tapawi sekali lagi, salam perkenalan. Ni salad yang dah dibasuh dan ditoskan, nampak tak? Senang je nak tos dia. Ada lubang sini, ada ni. Nak dapatkan item ni, telefon lah Pakcik. Okay, so masukkan salad dulu, semua salad kat dalam kita punya ni. Pastikan kering betul-betul lah. Masukkan. Okay, so ini nampak segar lagi, elok, cantik, nice. Yang kedua, kita masukkan barang yang keras sedikit, iaitu hari ini ada mangga muda. Mangga muda ni sangat sedap. Masukkan mangga muda. Masukkan semua tu. Itu gaulah seperti biasa. Dan hari ini Pakcik tak banyak pun benda yang nak masuk, iaitu masuk tomato pula. Masuk tomato. Dan yang paling best adalah masuk kew pie. Kewpie dah tak banyak, jadi jimat je lah. Kewpie yang banyak ni boleh buat dalam 6 kali. Okay, so letak sikit black pepper yang kasar dan black pepper yang halus. So kedua-duanya rasa yang lain, texture yang lain. Yang halus ni dia tak ada terlekat kat gigi sangat. Dan hari ni special daging kebab yang Pakcik masak tanpa minyak. Letakkan daging tu dan masak, campurkan saja macam ni. So nice. Okay, so kita gaul. Gaulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Gaul. Gaul. So boleh letak mayonis ataupun sos. So bila kita gaul ni, dia akan rasa blend dengan semua tu. So kita tutup sekejap dan kita makan. Kalau makan terus pun boleh. So jom kita try, tengok macam mana. Gaul. Okay, kita rasa sikit yang ni. Ambil lauk dia, macam lauk lah. So letak sini. Ambil sikit kita punya tomato dan termakan. Bismillahirrahmanirrahim. Makan macam ni ha. Nampak macam ni. Wow. Sedap. Fantastic bersama saya Pakcik Tapawi. Jom jadi ahli Tapawi brand. Luas sangat sebelum SST ni. Better you all daftar sekarang 0123993947 tertera di situ. Assalamualaikum. Bye.